Awak ingat ni, berat tanggungjawab lelaki sebenarnya di sebalik mereka lihat buruknya perangai lelaki, di sebalik mereka lihat mudahnya jadi lelaki boleh buat apa saja yang mereka mahu. Namun orang perempuan terlupa untuk pandang satu benda yang kini telah membunuh lelaki dalam senyap. Wahai wanita, ingat ni, lelaki ni kan mereka nampak mudah kerana mereka simpan kemas semua masalah yang dihadapi di dalam hati dan digantikan pula dengan secalik senyuman seolah-olah tiada apa masalah yang hanyut di fikiran ini. Awak ingat ni, kalau tidak suka akan seseorang lelaki, jangan bermainkan perasaan dia. Jangan ambil kesempatan di sebalik pengenalan yang palsu itu. Jangan jadikan lelaki itu sebagai sandaran semata-mata untuk awak jadikan ianya sebagai beng saja. Saat awak perlukan dia, awak mendekat. Tetapi saat dia susah, awak jauh melarat. Jadi hargailah setiap insan yang hadir dalam hidup kita. InsyaAllah.